Okey, kita sampai Liverpool lah. Dah park kereta. Sekarang nak pergi ke Anfield. Anfield Stadium. Bagi for those diehard fan of Liverpool eh. Okay, now I'm at Liverpool Stadium. Anfield Stadium that you see. You will never walk alone. That's it. Dah sampai. There you are. Sekarang ni match ada petang ni. Jadi orang dah ramai. Sekarang dah pukul 2. Tapi ramai datang. Macam-macam souvenir jual. Oh, awal dia orang datang ah. Match lagi 2-3 jam pun dah ramai datang ah. Semua ni kita kena faham. Kita jangan cakap pasal Manchester. Kita kata Manchester sini kita kena berdasar. Semua dah ramai ya. Semua ramai datang. Semua guard ada. Bagi Pak Manso yang fanatik Liverpool eh, Pak Manso mungkin lah. Jadi saya tak nak bola, tapi kerana sini tarikan dekat stadium ni ada match katanya, kita datang lah. Okay, brother Zunaza, peace. Yo. Yo man, peace. Okay, kita stop dulu.